love you. Stop me! You're handsome. Stop me, please! Nasi dan ayam kicap goreng. Ayam kicap goreng? Ya. Ayam kicap goreng? Ya. Ayam tu digoreng tu baru masuk ayam kicap. Ayam tu goreng dulu baru masuk kicap, ya? Ya. Ayam kicap goreng ni. Pun boleh. Tak nak? Tak. Azal handsome kan? Ya. Muka bersih je? Ya. Solat kan? Ya. Muka-muka tu, muka tu. Alah, handsome anak ibu. Ibu nikmati makanan tu. Jadi, jadi nak pergi tak. Tapi nak pergi banyak nilai. Kau ingat sini. Drinks, soya bean. That's all.